Baik, assalamualaikum, bersama saya lagi Hakim. Hari ini kita berada di row yang ketiga . Jom kita tengok 2019 Toyota Harrier 2.0 Elegance. Nombor chassis 8017. 2019 Toyota Harrier 2.0 Elegance, nombor chassis 8017. Mari kita tengok yang ini pula, pre-facelift warna hitam 2019 Toyota Harrier 2.0 Elegance, nombor chassis 0325. Okay, this one premium Tengok rim je kita dah tahu. This one elegance, this one premium. 2018 Toyota Harrier 2.0 premium, nombor chassis 4817. 2018 Harrier premium 4817. Premium lagi premium lagi. Black color. Sembilan empat tujuh dua. Harrier premium. Okay, sekarang kita berada di section MXU80 Harrier facelift Okay, ni pre facelift ASU60. Okay, this one dan that one MXU80. 2021 Toyota Harrier 2.0 Zag fully leather full leather warna hitam. Nombor chassis 7108. MXU80 yang kedua. 2020 Toyota Harrier 2.0 Zag fully leather warna hitam juga fully leather. Nombor chassis 9722. Baik, sekarang kita berada di bahagian Lexus RX 300. 2020 Lexus RX 300 F Sport. Okay, ini interior warna hitam bukan merah. Nombor chassis 9364. Lexus RX 300 F Sport. Okay, ini seat hitam juga. 2019 Lexus RX 300 F Sport, nombor chassis 1886. Dua-dua biji F Sport interior hitam. Baik, kita masih berada di third row row yang ketiga, MN. Di sini kita ada Alphard SC, dah siap sport rim, Modelista punya body kit. 245 35 21 inci Oh, 21 inci. 2021 Alphard SC, nombor chassis 9461, harga bermula dari RM3,500. Modelista Ayamo. Modelista Alphard SC lagi, warna hitam. 2019 Alphard SC,
4888. Alphard SC 7796. Ni pun ada model starter kit juga. Baik, kita sambung lagi eh. Ada banyak lagi ni. Segerombolan gajah. 2020 Alphard SC, nombor chassis 1408. Velfire ZG Modelista body kit 2020 Velfire ZG 5897. Baik, Alphard SC tiada Modelista body kit. 2022 Alphard SC nombor chassis 5356, tahun 2022 eh. 5356. Baik, di belakang ni semua gajah-gajah warna hitam eh. Alphard SC 2021 Alphard SC nombor chassis 0554. Velfire ZG 2019 Velfire ZG 3810. ZG biasa eh. Spoke rim standard. Dia ada Modelista body kit. Baik, Alphard SC lagi. 2020 Alphard SC 6761, harga bermula dari 28x500 ringgit. Velfire ZG Modelista body kit. 2018 Velfire ZG 6637. Okay, ni harga agak murah eh, pasal 2018. Velfire ZG with Modelista body kit 2019 Velfire ZG 1131. Alphard SC 1290 standard eh. Jadi kepada encik-encik dan puan-puan yang tinggal di Johor Bahru dan cari gajah-gajah warna putih atau hitam, 019-666-6628, Hakim Zulkifli. Selamat Hari Raya.